balik kan. Aku nak beri. Beri nama perempuan. Jadi jantan yang dayus. Berakhirlah sudah kisah kita dalam percintaan. Akak, yeah. Yang akak buat ni untuk apa je? Yang ni untuk mencucilah kita punya cleanser. Oh. Lepas tu buat apa, Mak? Okay. Sekejap lagi kita akan buat steamer selama 5 minit. Lepas tu kita buat 5 facial selama 5 minit. Lepas tu kita letak vitamin P 2 layer setiap satu layer tu 5 minit. Lepas tu last kita letak LED mask lah selama 15 minit. Oh. Maknanya lepas ni muka saya boleh jadi Nora Danish lah, Kak? Ya, nak jadi Nora Danish. Hana Delisha pun boleh. Hey. Hey.